Okey, kota final yang kedua bertemu di antara Pak Tam yang mewakili Y Motor Suzuka Racing Team akan bertemu dengan Muhammad Hafiz Azwan ataupun Wawan daripada Empuk Motor Johor. Dia di Perak manakala di negara Johor. Okey, tuan-tuan jangan lupa esok kita akan menyaksikan drag kereta pula. Hari ini kita menyaksikan perlombaan motor. Esok jangan lepaskan peluang untuk bersama kami untuk menyaksikan perlombaan kereta pula. Okey, quarter final yang kedua. Go, go, go. Ready? Tower ready? Apa dah jadi, Wawan? Sekali lagi, kali ini kemenangan mudah untuk lin kiri iaitu di 05 Pak Tam daripada Y Moto dengan catatan masa 7.268 saat. Final yang kedua, semifinal yang kedua. Okey, kali ini Pak Tam akan mengendalikan jendera Y Motorsukan Racing Team manakala lin kanan ataupun nombor 3 Abdulhadi Harris daripada Din Benda Mesin berada di lin kanan. Okey, tahu ready? Itu di 05 tahniah ucapkan kepada Pak Tam daripada Y Motor Sukan Racing Team daripada Perak dengan catatan masa 7.28 selesai. Final bagi kiri 40 Wawan OCC Pro Street. Okey, mari kita berikan tumpuan sekarang ini. Patah beli kanan, manakala kecil super lane kiri. Staging dan bermula. Dengan jarak perlumbaan 2.07, sama hebat. Dan kiri 2.06, tanah pada kecil super Team CM dan Suzuka Racing. Tim yang sama juga. Satu dan juga dua. Tahniah, tahniah.